to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ni Lina nak buat homemade chicken nugget. Yes. Siapa yang tak suka ni chicken nugget kan? Memang chicken nuggets tu kegemaran ramai orang. Yes. So, kanak-kanak dari kanak-kanak sampailah dewasa semua orang pun makan chicken nuggets. Kali ni kita nak buat kat rumah. So, this is 100% homemade. Di mana semua ingredient itu adalah ingredient yang kita boleh dapat, senang boleh dapat kat rumah tau. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share video saya dengan kawan-kawan anda semua. Okey, sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat homemade chicken nugget. Jom. Okey kawan-kawan, ingredient dia di sini Lina ambil isi dada ayam lebih kurang 300 gram. Kita kena potong macam cube-cube ya. And then di sini Lina ambil lebih kurang 25 gram breadcrumbs, and then 150 gram boiled potato. Okey, potato ni ubi kentang ni dah direbus. And then daun bawang Dina ambil 2 batang saja daun bawang tu. Then kita hiris halus macam ni. And then setengah biji bawang Holland. Okey, setengah sahaja. Potong dadu. And then 1 sudu makan halia yang ditumbuk halus. And then kita perlukan black pepper powder, okey, lada hitam, serbuk lada hitam dan juga garam secukup rasa. Ini ialah main ingredient ya. Beri. Kita ready 1, 2, go. Okay, nama.
Okey kawan-kawan, sekarang kita nak bentukkan kita punya homemade nugget ni. Okey, apa sahaja bentuk pun boleh ya, ikut suka hati masing-masing. Kali ni Lina nak buat bentuk donat. So, kita kena bekukan dulu bahan-bahan yang kita kisar tadi tu. Kita kena bekukan dulu lebih kurang 1 jam lah. Kita kena simpan atas dalam freezer biar dia jadi beku, then baru kita nak gorengkan dia. So sekarang kita bentukkan dia. Yang ni macam mana pun you all boleh bentuk, nak bulat-bulat ke, nak buat heart shape ke, nak potong ke. Lina kali ni nak buat macam donut. Okey kawan-kawan, sekarang kita letakkan nugget yang kita bentuk tu dalam freezer lebih kurang 1 jam ya, biar dia jadi beku. Baru kita nak goreng. So jangan pergi mana-mana, nanti kita tengok macam mana kita nak goreng. Okey kawan-kawan, tengok sini, ini dia ayam yang kita bekukan dalam freezer. So sekarang kita nak goreng. Di sini Lina ambil tepung gandum, 1 biji telur dipukul, and then sedikit serbuk roti ya. Yang ni serbuk roti ni color dia orange. Kalau let's say ada putih pun tak apa, no problem. So first kita tengok proses dia, kita celupkan dalam tepung. Okey, kita celup dalam telur dan kita masuk dalam serbuk roti ya. Okey, kita ulang proses yang sama bagi semua bahan-bahan ni. Okey kawan-kawan, once kita dah sedia siapkan semua, disalut dengan serbuk roti semua kan, kita dah panaskan minyak, dan kita boleh start menggoreng.
Okey kawan-kawan, begitu je lah cara-cara untuk membuat homemade chicken nugget. So Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Okey. Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.